Kegagalan perhimpunan mereka bukan kerana PAS dan sebagainya, tetapi kerana imej yang mereka bawa itu ke arah UMNO dan penyokong NGO kepada UMNO. Contohnya lah baju merah. Ini research yang kami buat ya. Mereka penyokong-penyokong penyokong-penyokong pakatan ini dah sebati dengan baju kuning. Bila mereka nak tukar baju warna merah, dia ingat baju warna merahnya ini Jamal Yunus. Ini Jamal Yunus. Jadi mereka tak nak pakai dan mereka pun tak ada. Jadi boleh cuba buat sekali lagi. Buat 2-3 kali lagi, tak apa. Cuba supaya orang ramai datang. Tetapi jangan tukar identiti. Kalau you warna kuning, you warna kuning. You jangan nak pakai ciklat baju saya, bendera Malaysia. Jadi perkara-perkara ini, saya memuji Mariana Chin, yeah, kerana ketegasan beliau. Walaupun orang lain pakai baju warna merah, dia tetap pakai baju bersih. Inilah yang penyokong-penyokong mereka harapkan. Jangan tukar identiti, kerana penukaran identiti menyerupai UMNO dan gerakan baju merah ini tidak disenangi oleh penyokong-penyokong mereka.